Salam sejahtera dan salam riwa semua ibu bapa dan Franciscans yang saya kasih sekalian. Jadi baru-baru ini kerajaan telah mengumumkan bahawa negeri Sabah telah berjaya masuk ke fasa yang ketiga, ya, mulai 18 Oktober 2021. Jadi apabila sudah berada pada fasa 3, kalau masih ingat dalam video baru-baru yang saya kongsikan, kelas peperiksaan, ya, SPM dan STPM akan hadir ke sekolah, tetapi secara penggiliran. Ya, mereka akan tingkatan 5, tingkatan 6 akan hadir ke sekolah secara penggiliran bagi sekolah harian. Ya, baiklah. Jadi bagi SMSFX, calon-calon SPM 2021 kita tingkatan 5 akan hadir ke sekolah mulai 1 November 2021. Ya, 1 November itu hari Isnin. Walau bagaimanapun, penggiliran ini tidak semua calon SPM kita tingkatan 5 akan hadir. Ya, 177 orang itu akan hadir. Tetapi mereka akan hadir secara bergilir, yaitu hanya 50% sahaja. Ya, murid boleh hadir ke sekolah secara bersemuka. Jadi apa yang pihak sekolah akan buat adalah murid dalam setiap kelas itu, akan dibahagi 2. Jadi ada 2 kumpulan lah dalam setiap kelas tu, kumpulan A, kumpulan B. Jadi contohnya kalau kelas tu ada 42 orang, jadi kita bahagi 2. Kumpulan A 21, kumpulan B 21 orang. Jadi mereka akan hadir bergilir. Maksud dia, minggu pertama kumpulan A 21 orang itu akan hadir ke sekolah secara bersemuka, ya, dan mengikuti pembelajaran dan pengajaran di bilik darjah bersemuka, ya, dengan guru-guru kita. Manakala kumpulan B 21 orang itu akan melaksanakan PDPR, pengajaran dan pembelajaran di rumah secara sendiri, ya. Maksud dia, guru akan berikan nota, ya, dalam bentuk edaran soft copy ataupun dalam bentuk video. Selepas itu akan ada sedikit tugasan untuk mereka buat secara sendiri, ya. Dan minggu seterusnya, ya, kumpulan B pula yang akan hadir ke sekolah. Kumpulan A pula PDPR secara sendiri. Jadi begitulah dia berulang-ulang. Jadi bagi SMSFX kita ada 5 kelas, tingkatan 5. Jadi 5 kelas ini akan hadir, tapi 50% saja yang hadir. Kumpulan A sahaja yang hadir bagi setiap kelas. Kumpulan B yang 5 kelas lagi itu berada di rumah PDPR secara sendiri. Nah, begitulah, ya. Jadi saya harap ibu bapa dan murid-murid semua akur mengenai dengan penggiliran ini, di mana hanya 50% murid yang dapat hadir bagi setiap kelas, ya. Dan ini tujuan ini adalah untuk kita mau menghindari lah daripada berlakunya kesesakan di sekolah, ya, dan ini akan memudahkan penularan, ya, COVID-19 sekiranya ada. Jadi dengan 50% ini kita ada penjarakan yang lebih, ialah tidak terlalu sesak lah sekolah, ya. Oke. Dan saya harap yang bersemuka itu nanti bersiap sedialah, ya, dengan SOP yang telah ditetapkan, pakai pelitup muka, bawalah hand sanitizer, dan sekiranya ada tanda-tanda demam ataupun tidak sehat, saya mohon ibu bapa untuk tidak menghantar anak ke sekolah, ya, untuk tidak hantar anak ke sekolah. Dan anak kena bagi tahulah kalau tidak berapa sehat, asap bening, tidak sedap badan, jadi tidak perlulah hadir ke sekolah, ya. Oke. Seterusnya saya ingin bercakap mengenai dengan tanggung jawab
ibu bapa dan juga murid lah. Ini satu lagi perkara yang baru bagi kita sebab berlaku penggiliran. Jadi kita perlu juga memahami keadaan ini dan tahu apa yang perlu kita laksanakan lah. Apa yang kita boleh buat, apa yang kita boleh bantu. Jadi yang pertama untuk ibu bapa kena pastikan ya anak hadir ke sekolah mengikut jadwal penggiliran yang disediakan oleh pihak sekolah. Ya, dalam minggu ini kita akan buat sebelum 1 November kumpulan-kumpulan itu akan senarai itu akan dikeluarkan lah. Siapa kumpulan E, siapa kumpulan B akan ada senarai. Ya, jadi tunggu senarai itu dan pastikan kalau minggu pertama anak yang hadir minggu pertama hadirlah minggu pertama, dan anak yang PDPR itu pastikan dia melaksanakan PDPR lah. Oke, yang kedua memastikan anak melaksanakan tugasan dan juga aktiviti PDPR itu secara sendiri yang disediakan oleh guru lah. Pastikan anak-anak. Ini yang ibu bapak selalu buat lah. Oke. Yang ketiga bantu anak lah untuk dapatkan maklumat berkaitan dengan PDPR secara sendiri ini. Mungkin ada juga anak yang tidak mendapat maklumat tersebut. Kita tanyalah anak itu, sudah dapatkah bahan untuk PDPR? Minggu depan kamu PDPR atau minggu ini kamu PDPR? Sudah ada bahan kah diberi oleh guru? Apa yang mami, dadi boleh bantu, ibu, ayah boleh bantu, kan? Tanyalah anak-anak. Dan seterusnya, saya harap juga ibu bapak dapat berkomunikasi lah dengan guru-guru dari semasa ke semasa untuk mendapatkan apa sahajalah maklumat pembelajaran anak-anak seperti jadwal waktu, ya, atau apa sahaja perkembangan pembelajaran anak-anak. Sentiasalah berhubung dengan guru. Kita ini satu tim sudah, satu pasukan, ya, smart partnership, rekan kongsi sekolah yang sangat-sangat penting dan sangat-sangat membantu sekolah. Dan yang seterusnya yang kelima, harap ibu bapak menyokonglah pembelajaran anak-anak dengan sentiasa memberi dorongan dan juga motivasi ya kepada anak-anak, sebab kita paham juga ada anak mungkin dia kecewa juga bila dibagi 2 kumpulan, mungkin dia tidak bersama dengan kumpulan rakan dia, best friend dia, dan mungkin dia merajuk ke apakah, ataupun dia bila PDPR dia hadapi masalah, ya dia lebih suka bersemuka. Jadi ibu bapak bagi dorongan, kita juga guru-guru akan sentiasa bagi kefahaman, bagi nasihat, bagi dorongan, motivasi kepada anak-anak ini. Dan seterusnya yang terakhir, sentiasa memberi kerjasama yang berterusan lah kepada sebarang aktiviti yang diberikan oleh sekolah. Dan memang pun setakat ini ibu bapak SMSFX adalah yang terbaik, yang telah memberikan kerjasama yang sangat padu dan mantap ya kepada pihak sekolah, yang memudahkan dan melancarkan pengurusan PDPR kita selama ini. Dan mudah-mudahan untuk penggiliran ini juga yang bersemuka dan juga ada juga pula PDPR, kita akan dapat bekerjasama dengan lebih baik lagi ya. Jadi saya harap ibu bapak bolehlah membuat persiapan mulai sekarang ini, ada 1 minggu lagi untuk mempersiapkan anak-anak untuk ke sekolah. Bagi minggu pertama itu yang dalam jadwalnya dia kena bersemuka itu, bersedialah nanti yang minggu kedua lagi anak-anak yang perlu bersemuka itu ada 2 minggu lagi lah, ada ekstra masa lagi. Jadi pastikan dapat menyediakan kelengkapan anak-anak lah ya, agar mereka dapat selesa happy untuk pergi ke sekolah. Dan kepada murid-murid, Anda juga ada tanggung jawab ya. Anda juga ada tanggung jawab. Jadi yang pertama, Anda harus hadir secara bergilir mengikut jadwal yang telah ditetapkan oleh pihak sekolah. Kalau minggu ini memang Anda kumpulan E dan hadir minggu pertama, hadirlah secara bersemuka. And then minggu depan Anda kena PDPR secara sendiri, buatlah PDPR secara sendiri. Dan yang kedua, buatlah semua tugasan ya yang telah diberikan oleh guru-guru, terutama ialah yang bersemuka, yang PDPR pun ada tugasan kan. Jadi buatlah, selesaikanlah semua tugasan yang diberikan. Itu adalah latihan kepada Anda.
ya untuk menghadapi SPM yang akan menjelang tiba tidak lama lagi ya. Dan seterusnya bagi yang PDPR secara sendiri itu dapatkan bahan lah ya, tugasan, nota, semualah daripada, pastikan Anda dapat daripada guru-guru, jangan diam-diam sahaja dan tidak cek itu grup Telegram ataupun grup WhatsApp ya. Jadi sentiasalah menyemak dari semasa ke semasa. Dan seterusnya Anda merancang lah ya, merancang masa belajar Anda, terutama yang bila Anda PDPR itu memang banyak kekangan, banyak halangan, jadi pandai-pandailah merancang supaya Anda dapat mengikuti juga pembelajaran. Ada juga guru mungkin akan menghantar video yang telah direkam ya di Bilik Darjah semasa bersemuka, kumpulan A punya pembelajaran. Jadi kamu tengoklah ya, tontonlah video itu, sama ada dia bagi dalam bentuk YouTube ataupun video yang dalam bentuk Google Drive kah, link yang diberikan itu ya. Baiklah, itu antara tanggung jawab ya anak-anak. Saya harap Franciscan akan terus cekal dan bersemangat dengan lebih kuat lagi lah ya untuk menghadapi, meneruskan ya perjuangan yang harus diselesaikan, yaitu SPM Anda yang sangat penting bagi masa depan Anda ya. Jadi saya rasa itu sahaja yang perlu saya sampaikan dan memberi kelegaan kepada ibu bapa semualah kita ya, Franciscan dan pihak sekolah, akhirnya ya anak-anak kita ini dapat kembali ke sekolah secara bersemuka, tetapi dengan adanya penggiliran ya. Baiklah Franciscans, kita jumpa pada 1 November 2021 dan ikut jadwal penggiliran yang telah ditetapkan oleh pihak sekolah. Oke, terima kasih.